Sekejap, tuan-tuan, saya settingkan dulu. Okey, baik. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada rakan-rakan PJB, GPK, rakan-rakan elit daerah Kulai dan pemerhati-pemerhati yang kekat dan jauh ke dalam sesi ini. Sesi ini ialah sesi perkongsian bagaimana kita mengaktifkan ataupun sign up untuk login kepada Skologi ataupun kita sign in Skologi bagi tujuan melaksanakan e-pembelajaran bagi modul 3 program TS25 kod yang kelima. Jadi pada sesi kali ini saya akan kongsikan bagaimana untuk kita sign up tuan-tuan. Jadi kepada mereka yang dah sign in, rasanya tiada masalah. Tuan-tuan klik saja pada paparan Skologi ini pada bahagian login. Lepas bila tekan login, dia akan keluar satu paparan seperti ini. Masukkan email, masukkan password. Seandainya terlupa, tekan forgot your password dan ikutilah proses-proses yang seterusnya. Baik. Okey, bagi mereka yang baru nak masuk hari ini yang tiada akaun lagi ataupun tuan-tuan ragu-ragu, saya ada ke tak ada akaun ni? Tak apa, ikut langkah-langkah ini. Okey, sekarang tuan-tuan dan puan-puan sekalian, klik pada kita hover je kita punya mouse kat sini. Nanti dia akan keluarkan tiga menu. Menu yang pertama ialah instructor, yang kedua student, yang ketiga ialah parent. Okey. Oleh kerana Skologi ni, platform ini dibangunkan dengan tujuan sebagai LMS ataupun Learning Management System bagi murid-murid, maka kat sini ada student, ada parent. Oleh kerana BPG gunakan ini sebagai platform TS25, tuan-tuan sebagai pengetua guru besar cikgu, saya syorkan tuan-tuan daftar sebagai instructor tuan-tuan. Tuan-tuan kena berhati-hati masa pilih nak sign up ni. Sebab bila tuan dah klik aja student, tuan-tuan dah tak boleh lagi nak ada dua akaun daftar pula sebagai instructor. Tak boleh. Tuan-tuan hanya boleh sekali je. Bagi mereka yang dah terlajak tu, dah pun register sebagai student, saya dah baca dia punya prosedurnya, tuan-tuan kena menghabiskan semua kursus-kursus yang didaftarkan, dah tamat, keluar, lepas tu tuan-tuan boleh sign out daripada Skologi dan masuk semula sebagai instructor. Leceh lah, leceh. Jadi kalau boleh, untuk pertama ni jangan buat kesilapan, kita pilih instructor tuan-tuan. Ikut langkah saya. Kita klik sekarang ni dekat instructor. Siapa yang lambat ke ataupun talian perlahan, beritahu supaya saya boleh perlahankan saya punya momentum sesi ini. Okey, instructor saya klik. Okey. Okey, kat sini saya sebut tadi saya gunakan akaun Puan Zara. Okey. Bagi first time, tuan-tuan sila pastikan gunakan nama sebenar. Jangan gunakan nama samaran sebab ini merupakan portal rasmi. Nama tuan-tuan nanti akan masuk dalam sistem BPG. Jadi type lah kat sini nama Kamarul Zahra ni. Kalau salah, tolong betulkan ya Puan Kamarul. Puan Kamarul boleh buka lah mikrofon. Okay, kat sini namanya ialah Kamarul Zahra binti Muhammad Yunus. Betul tak ajaran Kamarul Zahra tu? Ya, betul. Okay. Muhammad Yunus. Okey, oleh kerana ada last name ni, kita bubuhlah Yunus okey juga samalah Okey, email dia dah kongsi dengan saya tadi. Okey, saya pergi email beliau, saya copy paste jelah nama email dah ada ni, saya copy email beliau. Ini first time saya gunakan email DL. Okey. Okey. Lepas tu dia ada password. Okey, password ni saya beritahu tuan-tuan password ni tak semestinya password apa? Password DL. Tuan-tuan boleh gunakan password apa-apa pun. Jadi saya tanya Puan Kamarul Zahra nak guna password apa-apa ke, gunakan password DL juga. Boleh tuan. Nanti lupa. Okey. Gunakan DL Okey. Jadi kalau DL saya minta izin saya copykan passwordnya. Okey, lepas tu saya pergi balik ke sini dan saya akan pastekan. Okey. Confirm balik. Lepas tu dah selesai. Kita tekan yang I am not a robot. Klik kat sini. Lepas tu dekat sini, dia tanya hydrant ni. Ini dia satu, dua, tiga. Selagi komponen tu ada dekat apa ini, petak-petak ni kita klik lah Kalau tak nanti dia tak boleh. Dia bukan apa, nak tahu kita ni robot ke atau manusia Okay, verify.
Okey. Lepas tu dekat sini tuan, subscribe me tu psikologi. Yang ini saya cadangkan untuk tuan klik ajalah supaya kita punya proses lancar, sebab kita ni package free. Kalau package free ni kita ikut ajalah terma penggunaan dia Dah selesai semua tuan tengok dah betul ni Kamaruzara Kamaruzara betul you binti Yuno kita betul semua, kita tekan register. Okey. Kalau tuan-tuan dah berdaftar, dah ada account kat sini dia warna merah nanti macam Kamaruzara ni memang dia masih lagi belum daftar jadi boleh masuk. Okey, tunggu Okey, tunggu. Okey. Tuan-tuan bila keluar macam ini, maknanya tuan-tuan dah berjaya lah. Dah berjaya untuk mendaftar. Sekarang ni kita nak siapkan kita punya profil. Jadi negara, macam biasalah tuan-tuan Malaysia, type je M. Lepas tu pergi bawah, cari Malaysia. Okey, yang ini kena berhati-hati. Kadang-kadang city tu, city ni merujuk daerah lah Type dulu katakan Kulai. Okey. Lepas tu sekolah. Okey, Kamaruzara sekolah apa? SK yang dalam register. SK Kangka Pulai. SK Kangka Pulai Ya. Kangka. Okey, tuan-tuan Baik, sekarang ni saya cuba cari sekolah ini dalam pangkalan data psikologi. Ada tak ada? Kalau tak ada, kita ubah nama kepada sekolah kebangsaan. Kadang-kadang kita tak tahu nama tu Baik, saya cari nama dia sekarang ni. Okey. Yang ada Kangka Pulai 2. Okey, carilah ke bawah cari sampai ada Takkan Kangka Pulai 2 ada, Kangka Pulai tak ada, Wang Warul Cari sampai bawah. Okey, kalau tak ada macam mana? Sabar, saya cari cara dia ada cara dia Okey, sekarang ni tak ada. Puan Kamalu tolong check juga kalau saya terlepas. Okey, tak ada. Ini bukan tak ada. Dia ada lagi bawah ni Dia ada lagi Cuba saya enter je. Banyak sangat ni. Saya enter je boleh tak? Tak boleh cari juga Cari sampai bawah lah Okey. Kalau tuan-tuan tak jumpa nama sekolah, cara yang kedua, sebab kadang-kadang kita nak nama sekolah kita tu kan. Okay, type nama lain pula. SK sekolah sekolah SEKOLH kebangsaan kebangsaan Kangka Pulai enter cari lagi SMK ada pula okey cari lagi Puan Kamarul ya macam mana sekolah Puan Kamarul tak ada ni dah keluar kot daripada TS25 Okey, sebenarnya bila saya type tu, dia dah register dah nama tu. Dah register tapi kita tak dapat cari sekarang Okey, baik. Okey, cari tak jumpa. Yang ini main masa tuan Mengambil masa lah tuan cari sampai jumpa. Tak jumpa juga, cubalah pelbagai cara Letak nama sekolah kebangsaan Kangka Pulai, letakkan SK Kangka Pulai 1 Jauh-jauh ni ada. Saya letak pula kat sini SK Kangka Pulai, Kulai pula SK Kangka Pulai, type Kulai Dia resipi Kulai je. Memang tak ada lah Puan Kamarul Kulai banyak ni Yang best ni Kangka Pulai 2 dia ni Oh Johor Bahru lah. Patutlah dia tak detect Johor Bahru sorry Onje B dia punya Okey baik. Cari. Okey. Kangka Pulai, Johor Bahru, Kangka Pulai, Sempang Pulai. Semua pulai-pulai dah keluar ni Kangka Pulai tak ada. Okey. Okey, tak ada Puan Kamarul Jazman, dia daerah Johor Bahru Jazman Johor Bahru. Okey, tak apa Puan Kamarul. Okey, dan mungkin kes ni berlaku pada sekolah-sekolah lain Sebenarnya bila saya masuk nama tadi tu, saya enter, nama tu baru diregisterkan Tapi dia tak terus keluar. Tapi tadi masalah, okay, kalau nama sekolah tiada, ini tipsnya Kalau nama sekolah tiada, tuan-tuan boleh tagging atas nama PPD Kulai Okey. Ya adalah Puan Kamara. Ini Kangkar. Ini Kangka Pulai. Ada ke? Tak adalah. Jazman. Jazman, mungkin tak Kulai tu tak perlu ada. Letak SMK Kangka Pulai Johor Bahru tu. Tak, dia bukan tak ada. Ya, dah di sekolah dah Johor Bahru dah tadi Johor Bahru. Try Kangka Pulai je. Kangka Pulai.
Sekolah Haji ada je, Haji yang risau je. Sekolah Haji ada je. Please select school, dia kata. Tak ada. Dia nak SK juga. SK, ha, ni kita belajar lah. Dia nak nama SK tu. Buka email dulu. Okay. Ruangan siap betul. Ke Johor Bahru, Cik Man. Johor Bahru? Oh, message tu, Azmi. Johor Bahru, eh? Ni kalau tak yang pintu biasa tu kat sekolah. Tu berada. Okey, dia dah banyak kali cuba, dia dah macam blok kita, tak apa, saya akan ni, jap . Malaysia Johor Bahru tak boleh. Dia Johor Bahru. Oh, saya Johor Bahru okey. Ini kita letak tangkap pula . Okey, cari. Okey, ni ada macam-macam sekolah di Johor Bahru. Askim Kangkang Pulai ada je . Ha, Pulai Perdana ada. Desa Sekudai ada. Kangkang Pulai pun ada. Johor Bahru saja ni. Ya ke? Yalah. SMK Sekudai ada. Okey, tak apa. Tak ada, tak apa. Kita gunakan PPD lah. Last resort . Kita gunakan PPD. Okey. Okey. Kangkang Pulai nampak macam tak ada lah program Arul. Okey. Tak ada ni. Tak apa, saya cuba sehari . Sejauh baru ni dah sampai Keningau dah. Okey, tak payahlah . Saya letak aje kat sini. PPD Kulai . Tuan nak tanya sikit boleh? Boleh. Hello. Teruskan. Tuan, JKT Kulai besar pun tak jumpa. Tak jumpa . Okey, tak jumpa tak apa. Kalau tak jumpa, cikgu pilih macam saya buat sekarang ni. Pilih Siti Kulai. Okey. Walaupun Johor Bahru, tapi pilih PPD Kulai . Pilih PPD Kulai. Tapi kalau boleh tuan cari-cari dulu . Kalau boleh gunakan sekolah sendirilah . Okey, kalau tak ada baru pakai inilah PPD Kulai. Okey, PPD Kulai dah ada kat sini. Okey, saya klik kat sini. Okey. Dah ada kat sini, dia klik sekolah itu dan kita select school . Encik Suami ada sama saya, Encik Suami . Jasman. Ada. Jasman. Ya, tuan. Kalau pakai email peribadi boleh tak? Boleh, tak masalah. Okey. Jadi untuk makluman, Cik Suami ni dulu dia bekas pakar ICT PPG Kulai lah . Jadi dia pun dah biasa buat ni, dia bantu saya . Sekarang jadi guru besar di SK Taman Taman Si Kulai. Okey, baik. Tuan-tuan . Bila dah berjaya tuan, ini menunjukkan tuan-tuan ni memang baru sangat. Dia akan ada dua mesej saja. Pertama, kata-kata aluan dia selamat datang Kamarul Zahra . Nampak terus nama penuh. Kemudian yang keduanya ialah tuan-tuan boleh pada bila-bila masa untuk edit profile. Tapi kat sini saya tak tunjuk tuan-tuan . Sebab fokus kita pada hari ini masa terhad. Saya nak fokus bagaimana kita akses. Ini ditanyalah apa subjek kita ajar, tahap apa, position kita apa, biodata kita, birthday dan sebagainya lah . Itu bubur lah. Ini maklumat biasa saja. Dan kita boleh letak gambar kita kat sini . Okey, baik. Okey, sekarang ni matlamat kita ialah kita dah masuk. Okay, langkah seterusnya ialah kita klik dekat atas ni. Dia ada menu upgrade, ada courses, ada group, ada resources. Resources ni ialah sumber-sumber yang digunakan oleh pembangun modul ini. Kita pergi kat courses kat sini. Kita nampak ini kosong lagi sebab belum ada kursus apa-apa didaftarkan. Kalau tuan-tuan gunakan login sebagai student, tuan-tuan hanya ada kat sini nanti bila klik, dia keluar, dia minta kod saja. Agak mudahlah. Untuk student mudah, tapi jangka panjang tuan-tuan rugi . Sebab tuan-tuan tak boleh nak gunakan ini sebagai platform pembelajaran. Okey. Sekarang ni kita bukan nak create course, tapi kita nak join course. Jadi di sebelah kanan, penjuru sebelah kanan kita punya browser ini, ada satu menu kat sini, My Courses. Okay, kat sini kita klik. Kita klik. Okay. Dia keluar kat sini menu ni. Ya, ada nak tanya ke? Okay, tak ada . Okay, baik. Tuan-tuan, bila saya klik, nampak kosong tak ada apa-apa sebab belum ada apa-apa kursus direkodkan . Baik, sekarang ni tuan-tuan lihat pada bahagian kanan ni, ruangan kanan. Okey. Kat sini dia ada dua menu. Satu join, a course, satu lagi ialah create course . Jadi sekarang ni nak join course . Jadi kita klik dekat join course sini tuan . Ingat ni, kita klik dekat sini. Okey. Dia akan tanya kita access code. Jadi kat sini tuan-tuan sepatutnya dah buka dalam bahan yang saya edarkan. Dekat sini saya dah berikan kod khusus .
Okey, khususnya tuan-tuan boleh klik dekat sini tuan-tuan. Ini pun boleh klik ni. Ini ialah laman site yang dibuat oleh BPG. Dekat sini ada berbagai-bagai kod. Tuan boleh klik lah. Tuan boleh lihat kat situ bagai khusus. Tuan boleh copy je lah. Okay, sekarang ni saya sedang nak mendapatkan. Ya. Jasman nak tanya soalan ni. Boleh-boleh. Silakan, Haji. Saya rasa macam dah sign up dah sebelum ni. Sign in dah. Okey, kalau dah sign up, Haji sign in saja. Saya rasa nak kena keluar balik lah. Kalau Haji nak sign up, kalau dia dapat detect account email tersebut, dia akan keluar merah. Dia kata you have already account blah blah blah. Dah, dah already dah. Okey, Haji keluar balik. Keluar balik, login saja. Haji punya kerja agak mudah sikit lah sebab dah ada. Haji nanti pun sama-sama saya jugalah akan sampai tahap ini juga. Sekarang ni kita pada tahap di mana jap di mana bahan tu hilang dah. Okey, mana dia jap. Sekarang kita nak dapatkan kod. Kod tu diberikan dalam satu garis panduan diberikan kepada tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh akses dengan dua cara. Yang saya tunjukkan tadi ialah dengan cara kita pergi ke tapak ataupun site yang dibangunkan oleh BPG berkaitan dengan TS25. Atau cara lain ialah kita pergi je kat bawah ni, dia dah ada dah di bawah ni yang warna kuning ni. Inilah yang wajib kita kena selesaikan Dia punya kod ialah 6F6F3R XCFT ada sempang NVFTW Jadi tuan-tuan kena copy atau masuk satu persatu, tapi saya nak cara yang mudah. Saya pergi ke laman web dia, saya copy je. Saya difahamkan kodnya sama Okey, lain. Okey tuan Okey. Kalau tuan-tuan pergi ke laman web dia, dia akan beri kod juga. Tapi macam lain lah kod ni. Jangan pakai kod ni lah Ini mungkin bahan lama Ini bahan lama ni jangan gunalah Okay, gunakan yang diberi je lah ini Yang ini. So saya kena type lah ni Satu ni. Saya kena type. Okey, saya akan buat dua window kat sini supaya nampak gini. Satu lagi saya buka yang ini dan saya kecilkan dia punya size. Okey. Dan saya akan type sebab ini kena type satu-satu tuan Okey, iaitu 6F3R sempang XCFT NVFTW Okey. Ini yang saya dah isi. Tuan lihat Ini dia keluar ni balik. Saya pergi yang tadi lah Okey, yang ni. Okey, tuan-tuan Ini yang saya dah masukkan. Dah masukkan kod seperti ini. Kita tekan join Untuk kod ni tuan, sekali je masuk tuan. Sekali saja Tetapi kalau tuan-tuan kali pertama gunakan laptop sendiri, kali kedua gunakan laptop anak pula. Jadi setiap kali guna gadget baru, tuan-tuan kena masukkan kod. Saya tak perlu masukkan tak perlu masukkan kod. Tuan kena login aja. Dia boleh. Tak perlu kod. Kod sekali aja. Baik, okey tuan Okey, sekarang ni tuan nampak saya dah berjaya masuk kepada cohort 5 modul 3 menerajui pembelajaran Sekarang kita nak explore apa tindakan-tindakan yang kita kena buat kat sini. Lepas tu tuan kat atas ni ada ikon lonceng, ada email, ada kalender. Yang ini ialah aplikasi. Aplikasi ni sebab kita pengguna free, dia tak banyaklah aplikasi kita guna. Cuma untuk hari ni tuan-tuan fokus pada lonceng ni Lonceng dan email. Sebab dua ni tuan-tuan boleh gunakan. Lonceng ni maknanya kalau tuan-tuan dah buat latihan, kadang-kadang pihak pembangun modul ni, doktor siapa Doktor Razak ke? Dia akan semak dan dia akan berikan makluman tindakan apa dan sebagainya. Dia akan keluar kat sini kat lonceng ni. Sekarang ni kosong lah, tak ada apa-apa Okey. Jadi sekarang ni tuan saya nampak sekarang ni Puan Kamaru Zahra dah pun mendaftar dalam program transformasi untuk modul 3. Dan proses yang sama tuan Katakan lepas ni ada modul 4, tuan tekan join course. Join course, masukkan dia punya kod. Dan begitulah seterusnya untuk modul 5 dan selagi ada arahan-arahan daripada BPG, KPM berkaitan pelaksanaan e-learning. Okey, sekarang ni kita dah ada kat sini, menunjukkan tuan-tuan dah berjaya. Okey, lepas tu klik saja dekat My Course ini.
kat link tu, sebenarnya setiap font yang warna biru tuan eh, setiap font warna biru tu dia dah ada dia punya link eh. Okey, kat sini saya dapat kesan Puan Kamarul Zahra dia dah buka dokumen ini. Eh belum lagi, belum buka lagi. Eh sebab tuan, apa belum buka? Saya nak gunakan pakai email peribadi tuan. Tak, sekarang ni Puan Kamarul dah register eh? Saya register pakai email peribadi. Okey, tak apa. Sekarang ni Puan Kamarul dua nama lah. Dua nama. Okey. Jadi saya cadangkan Puan Kamarul gunakan nama yang ni. Sebab ini memang kementerian punya apa? Email. Okey. Tapi saya nampak kat sini bila biru ni menunjukkan ada aktiviti telah berlaku. Dia dah buka. Dan perkara saya ingat jelaskan untuk modul 3 ni, tuan-tuan tak boleh terus melompat jawab kepada 3-5 tak boleh. Dia kena buat satu persatu ikut urutan. Contoh kat sini sekarang tuan-tuan kena buka pengenalan. Okey. Lepas tu kena buka maklumat pembelajaran. Okey, kat sini tuan-tuan kena baca. Kena bacalah. Baca dapat info. Okey, dah selesai. Tekan next. Kat atas ni ada butang next. Tekan next. Ini mudah sikit lah. Sebenarnya dia boleh buka mana-mana pun, tapi yang ini nampak lebih teratur lepas satu-satu jadi kita tak tahu kita boleh ikut flow dengan rapi lah. Okey. Yang ini untuk next. Next ni pula dia suruh kita apa? Muat turun. Kat sini dia ada arahan muat turun toolkit. Jadi kita pun muat turun dan filenya agak besar. Agak besar ini ada 90 muka surat. Jadi tuan-tuan kena tunggulah. Sambil dia muat turun, okey. Tapi tuan-tuan tak boleh buat kuis dulu sebab kuis ni tuan-tuan kena baca yang ini. Baca kat sini baru boleh jawab kuis. Okey, ni kuis. Saya buka dulu lah. Sementara dia mak turun tu, kita buka. Okey tuan setakat ni tiada arahan mengatakan bahawa MITI PAS sekian-sekian markah baru dia boleh pergi ke latihan seterusnya tapi saya mencadangkan oleh kerana semua aktiviti ni boleh dicuba banyak kali. Kalau boleh tuan-tuan buatlah banyak kali sampai dapat 100%. Okey. Bila keluar macam gini tuan, ini aktiviti Aktiviti ni dia gunakan word wall Okey, jadi kat sini tuan-tuan type nama tuan yang tadi tu Kamarul Zahra Binti Muhammad Yunus. Okey, kalau ini kalau boleh US Okey. Lepas tekan remember me sebab lepas ni bila saja ada aktiviti gunakan word wall dia dapat detect tuan terus Okey, kita start Ini contoh aktiviti Tapi Puan Kamarul jangan risau, saya tak akan buat, saya buat demo je Okey. Baik, dia pun pusing-pusing lah Ini bergantung kepada talian tuan-tuan kalau laju-lajulah Okey. Okey, dia keluar macam ni tuan Bila begini aja, ini aktiviti, standby, kita start Okey, dia keluar begini. Lepas tu tuan-tuan hanya masa ada ni, tapi saya tak buatlah, saya cunduk je. Tuan-tuan drag ni ke sini, ikutlah aktiviti dia tarik ni. Tapi kena bacalah, tak baca salah nanti malu pula kan. Ada 10 soalan dapat 1 kan. Jangan main tuan Jadi bahan nanti sebab data tu ada rekodnya Okey, begini. Lepas tu submit answers. Okey, saya tak submit lah. Katakan tuan jawab, tiba-tiba banyak salah. Okey, nak buat semula. Tuan-tuan boleh start again Okey, boleh. Katakan dah buat 3, tiba-tiba ada panggilan pula telefon ke ataupun daripada Lazada ke dah nunggu tu. Tuan-tuan boleh sambung Okey, catut kat sini Katakan buat siap 1. Tuan-tuan boleh resume kemudian Okey, ini aktiviti ni depend Dia macam-macam. Yang ini saya tunjukkan dia gunakan word wall Tuan-tuan boleh gunakan jugalah word wall ni Okey, baik. Selesai Okey, saya keluar dulu. Saya nak tunjukkan bahawa ini aktiviti yang telah pun saya tunjukkan tadi Jadi untuk seterusnya tuan-tuan boleh tekan next. Cara lain, tuan-tuan tekan aja terus modul atas. Nampak ni kat atas ni dia setiap kali ada tajuk warna biru, dia ada link aktif, ada hyperlink. Klik saja. Dekat sini tuan-tuan boleh lihat progress tuan-tuan dan puan nampak ni? Dia dah warna hijau. Hijau ni tandanya tuan-tuan telah melaksanakan Walaupun kuis tadi tu tuan-tuan saya tak buat habis, saya cuma buat demo. Tapi dia dah rekodkan, dah buat Okey, lepas tu nak tengok yang lain pula, pergi lagi menu ni.
kita boleh lihat keseluruhan. Atas ni dia sebenarnya lah menu-menu hyperlink yang dia akan menghubungkan dengan modul-modul lain. Nampak tuan? Okey. Sekarang ni dua modul complete. Dua topik, sorry. Submodul dah complete iaitu pengenalan. Tapi dekat 3.1 dia dah aktif Link dah aktif tetapi masih lagi warna kelabu. Kenapa? Saya kena completekan. Maknanya saya kena submit latihan tadi baru dia akan boleh tanda hijau dan barulah 3.2 pula aktif. Lengkap 3.2 baru 3.3 aktif dan begitulah seterusnya sampai ke bawah Jadi tuan-tuan jangan risaulah. Saya dah tengok dah. Sebenarnya kalau tuan-tuan beri masa dalam satu hari boleh selesai dah tapi kalau nak kualiti ambil masa yang lama sikit lah sebab kita nak buat dengan relax, tenang Okay, dia tak banyak sangat tuan tak banyak sangat dah. Jadi jangan risaulah Okay, lepas tu okay, saya tunjukkan ini saja Ini proses sama jadi tuan-tuan berhenti-berhentilah tak apa Jadi mula di mana tuan-tuan berhenti Tuan-tuan kena completekan Saya tak boleh nak teruskan sebab saya tak nak kacau Puan Kamarul punya rekod lah Kalau saya hantar nanti Nanti kalau markah satu, kesian Kamarul jawab nanti Okey, tuan-tuan lihat Bila saya klik, saya ulang balik Katakan saya berhenti tadi kat situ Lepas saya nak sambung balik Bila dah hijau ni, tuan-tuan jangan risau Dah selesai Okey, dekat bawah ni, sebelah kanan Dia keluar satu kalender kat sini, dia beri peringatan kepada kita bahawa kuis 3 masih belum selesai. Kita dah cuba buat tapi belum selesai. Jadi tuan-tuan boleh klik kat sini atau pergi dekat modul 3 ni. Ini menunjukkan ada selesai ni. Kat sini maklumat dah ada, muat turun dah ada tapi dekat muat turun ni tadi dia ada satu ni. Ini kuis belum selesai. Jadi tuan-tuan kena klik kat sini. Kena jawab yang ini baru dia boleh pergi kepada aktiviti lain Saya tak boleh tunjukkan yang lain-lain sebab saya kalau boleh Puan Kamarul tu buat sendirilah Okey, baik. Setakat ni ada tak pertanyaan? Saya buka dulu. Jadi ini proses bagaimana kita melaksanakan e-learning. Kalau nak tanya boleh tanya tuan. Okey, dah selesai semua tuan Dah katakan dah habis semua. Tuan-tuan kena jawab kuis. Kuis ni nak jawab sekarang pun dah boleh Sebab dia dah buka dah sebenarnya Tapi janganlah tuan Nanti masalah pula Masalah pula nanti kan tak jawab apa kan. Tak habis kursus lagi Okey. Patah balik. Ini kursusnya. Okey, saya nak tunjuk je. Ini kena jawab kuis. Tugasan modul 3 pun kena jawab juga. Kita lihat apa yang ada pada tugasan modul 3 ni. Okey, dia ada tugasan maklumat kat sini. Satu tugasan dari satu sekolah. Okey, kat sini jelas Satu tugasan dari satu sekolah yang sama. Jadi menunjukkan sama ada PGB atau PK, satu cukup pada tugasan. Tugasan dihantar melalui mana-mana platform bersesuaian dengan rakan elit. Yang ini tuan-tuan kena hantar dengan SIAC, sekolah masing-masing untuk disemak. Okey, setelah sekolah dibenarkan beroperasi tamat PKP, rakan elit akan mencerap satu sesi PDPC berdasarkan RPH yang telah dihantar. Ini tugasan Tugasan tu berkaitan dengan RPH. Okey, jadi tuan-tuan klik kat sini Ini ada tugasan ni. Tuan-tuan klik saja tugasan kat sini. Ni template dia dah telah berikan templatenya. Bila tuan-tuan klik aja kalau tuan-tuan tak biasa nampak tak ada apa pun mana dia pergi rupanya dia ada kat bawah tuan siapa yang gunakan Chrome dia biasa guna dia nampak bila klik ni saja sebenarnya dia terus hantar kat bawah tuan kat penjuru sebelah kiri tuan kat sini dia hantar terus kat bawah sini jadi kat sini tuan klik tanda ikon ni anak panah ni tekan menu yang ketiga dia ada tiga menu open always open yang ketiga show in folder Saya suruhkan tekan dekat show in folder. Okey. Lepas tu dah keluar kat sini. Tuan-tuan buka, jawab dan hantar dengan platform-platform yang bersesuaian dengan kemahiran dan kepakaran tuan-tuan dan puan Ini contoh Ini contoh template-nya yang digunakan ni dia Ini tugasan modul 3. Jadi tuan lihatlah. Langkah-langkah yang perlu dibuat Misalnya kat sini tugasan satu menjalankan analisis keperluan. Tuan-tuan ini sebagai salah semak tuan
tetap laksanakan ini. Jadi apa kriteria kejayaan telah ditetapkan di standard oleh PPG, apa tindakan SLT, SLT ialah pihak sekolah, rakan elit ini SISC tuan-tuan Kemudian soal sidik Google Form kena jawab, bahannya ialah soal sidik, nanti ada bahannya. Kemudian bukti pelan tugasan. Ini tuan-tuan kena laksanakanlah satu per satu Okey, dia berapa tugasan? Ada 6 aja, ada 6 tindakan Okey tuan Baik, saya buka kalau nak tanya. Ini setelah tamat tuan saya beritahu proses kita buat latihan ini setelah kita menamatkan kursus inilah iaitu jap jangan salah faham jangan buat dulu, jangan buat sekarang Tuan-tuan kena buat semua yang ni 3.1, 3.2, 3.3 sampai 3.7, jawab kuis baru buat tugasan Okey. Ada pertanyaan? Okey tuan. Okey, ini yang akhir sekali ialah maklum balas. Ini yang saya katakan tadi, ini merupakan Google Form Google Form. Ini Google Form. Ini tugasan Google Form. Okey, nak tanya boleh tanya tuan Okey. Baik. Okey. Selesai berkaitan dengan bagaimana kita login, bagaimana kita set up, kita login dan kita melaksanakan aktiviti. Saya rasa ya. Boleh kongsi sikit? Boleh, silakan Cik Suami. Minta Cik Suami gerakkan mouse lah Okey, boleh. Okey. Tak Cik Suami, saya pas. Okey, saya akan stop sharing, saya akan bila luan kepada Cik Suami Okey, kita nak share tuan, senang ni sambil-sambil kita belajarlah team ni Tuan-tuan pergi dekat nama orang, kat sini dia ada panel ni, ada peserta kat sini, show participant. Dia cari nama orang yang kita nak share kat sini Suhaimi. Suhaimi gunakan apa? Gambar ke kod? Nama? Nama. Carilah Suhaimi. Ha, ni Suhaimi kat sini. Okay. Kita pinkan dia dulu supaya kita tahu ini individu yang akan share. Kita pinkan dia. Tak pin pun tak apa Okay, lepas tu kita pergi dekat sini. Kejap saya pergi dekat Suhaimi tu, di mana Suhaimi ni. Okay, saya akan klik kat menu yang terakhir Dia ada mute, ada unpin, ada remove, ada make a presenter. Kan saya akan pilih Cik Suhaimi sebagai presenter. Saya klik kat sini, secara automatik Cik Suhaimi sekarang kendalikan sesi. Okay, silakan Cik Suhaimi. Okay, terima kasih Cik Azman. Saya present sekejap. Okay. Saya dapat tengok saya punya skrin. Okey, nampak. Okey. Okey, alhamdulillah. Ini tuan-tuan, tadi ada sedikit ketika Cik Azman mendaftar menggunakan akaun baru Puan Kamarul. Dan Puan Kamarul pun ada sebut. Dia mengatakan dia pernah mendaftar dengan akaun lain. Jadi sebenarnya dalam psikologi ni tuan-tuan, kita boleh combine beberapa akaun jadi satu. Okey. Jadi contohnya jadi kena ingatlah akaun yang lama dulu tu dengan akaun baru ni dua-duanya password kena ingat. Okey. Jadi Ya, saya ingat. Okey. Okey baik. Jadi ini paparan saya. Paparan saya ni saya ada satu akaun jelah. Jadi perhatikan di sebelah kanan. Ada nama kita ni. Klik di situ. Ambil setting. Okey. Yes, betul. Right. Pada setting nanti tuan-tuan. Dalamnya adalah kita boleh tuliskan nama kita dan sebagainya. Ada bawah ni, ada satu pautan dipanggil link accounts. Yes. Ya, betul. Okey, klik link accounts, dia akan minta kita masukkan email atau username yang satu lagi tadi. Ya. Masukkan sini, kita tekan link dan nanti ada dalam kita login yang satu, dia akan dapat dua-dua sekali. Jadi dua-dua kerja tu akan bergabung jadi satu. Okey. Lebih mudah lah. Ya? Okey, baik. Sama. Okey, dan Suhaimi, merge kan? Merge account tu kan bawah? Link dulu. Link dulu Link dulu. Dia apa-apa hal kena link dulu. Bermaksud kita boleh login dua-dua account. Tapi kita buat kerja dekat akaun A, dia akan link dengan B. Kita buat kerja dekat link dengan A. Okey. Right. Tetapi kalau kita pening pada dua akaun, kita merge account. Jadi
akaun tu akan jadi satu saja. Nah, kalau naklah. Tapi jangan lupa tekan save changes bawah. Okey, okey. Okay. Okay, Azman, terima kasih. Okey, Jami tengok-tengok lain-lain Jami, kalau lain. Lain tengok, saya terlupa. Ada lain tengok dekat setting tadi. Ada lain tak? Notification tekan sikit. Dan mereka dah terlanjur ni ah. Okey. Kalau kita cerita notification dalam ni bergantung kepada kita punya nilah kita nak setting email dan sebagainya lah. Okay. And then dalam privacy setting pun ada kita boleh tengok perhatikan. Lambat pula. Okey. Eh? Apa yang diberikan untuk kita. Ini tak ada masalah ni. Ini lebih kepada customization atau kita nak customize punya account. Okey. Okey, Cik Azman. Terima kasih. Okey, sama eh. Okey, terima kasih Cik Suami eh. Baik, okey. Sekarang ni Cik Suami dah pun berkongsi. Okey, tadi Cik Suami berkongsi eh. Berkongsi, sekarang ni saya nak ambil balik. Ha, dia kena putuskan ataupun saya putuskan lah. Rasanya dia putuskan tu. Ha, saya tekan share balik lah. Eh. Tekan share balik. Okey, tuan-tuan eh. Ini sambil-sambil ni kita belajar lah eh. Berkaitan team ni. Sebab tuan-tuan ada account DL. Tak guna rugi tuan eh. Bila saya tekan share ni tuan, kat sini dia akan tanya kita apa yang nak share. Desktop, saya gunakan dua screen. Ada screen dari laptop, screen daripada monitor lain. Atau window, ataupun apa ni, window lah. Eh, kemudian PowerPoint ni merujuk kepada PowerPoint dalam aplikasi Microsoft Office yang ada eh. Jadi sekarang ni saya nak kongsi berkaitan dengan desktop yang ini tuan eh. Ha, kita klik kat sini. Dan saya share lah eh. Saya share eh. Ha, tak akan dapat. Okay. Baik, okay. Terima kasih kepada Suami atas perkongsian. Jadi saya buka kalau ada pertanyaan sebab sesi kita semua dah selesai. Eh, kita tak perlu cakap banyak tapi kita kena buat kerja dengan banyak lah. Okey tuan eh. Okey rakan-rakan PGB eh kalau nak tanya tuan eh. Lawak tuan jangan marah eh. Lawak eh. Sebab saya sekarang gunakan aircon Puan Kamarul eh. Okey tapi okey saya sekarang ni aircon ni saya keluar. Saya guna aircon saya sendiri tuan eh. Saya buka saya punya. Yang saya dah ada kat sini, sekejap eh, kat mana dia berada, saya buka cari dulu. Ha, ni akaun saya lah eh. Ini akaun baru lagi, sekejap. Sekejap eh. Okay. Okay, nak tanya boleh tanya tuan. Okay, kalau nak tanya boleh tanya tuan eh. SS code. Sebab ini kesempatan yang kita ada. Ya. Boleh saya tahu siapa ni eh? Okey, Cik Nordin. Okey, Cik Nordin. Okey, silakan Cik Nordin. Nak access kod tadi, terlupalah. Kod. Okey, kod Cik Nordin. Ya, yeah, saya berikan eh. Kodnya ID ni Cik Nordin. Keadaan kalau ada perubahan kembali asal, meja yang atas untuk mula satu pada satu jam itu terlepas. Okey, dapat jadi 6F3R, ada sempang XCFT, ada sempang NVFTW. Yang lebih jelas. Yang lebih jelas. Okay. Mengelakkan nanti. Akal pengetua Haji Dom. Okey? Ah, ha, Cik Suami. Ha, ni Cik Suami eh. Ha, jaga handsome kita ni eh. Masih muda lagi eh. Rambut pun tak tumbuh lagi. Masih muda lagi. Okay. Hal-hal lain boleh sikit? Okey, sekejap eh. Saya tanya dulu eh. Kalau dah tak ada ni boleh kita hal lain. Okey, lagi sekali tuan eh. Kalau boleh kita nak cerita berkaitan dengan ni dulu sebab tuan-tuan ada masa yang sangat-sangat singkat. Kita ambil kira keperluan raya dan sebagainya. Dan tuan-tuan kena selesaikan tugasan ni 31 Mei. Jadi kalau boleh ada isu-isu boleh beritahu eh. Okey. Baik. Kalau tiada saya serahkan Cik Suami. Nak tanya apa Cik Suami? Silakan. Gini tuan. Ha okey. Mi buka lah video mi. Mi buka video mi. Buka video. Okey.
Baiklah, jadi gini, saya muskil sebenarnya dalam tempoh kita PKP ni dah nak masuk normal baru, ada tak cadangan pihak kementerian melaksanakan TS25 ni berdasarkan normal baru? Sebab apa? Selepas ini kita punya pendekatan kehadiran murid pun akan berubah. Jadi TS25 dirancang dalam zaman sebelum ini. Jadi ada tak cadangan-cadangan ke ataupun pernah dibawa cadangan supaya TS25 ni membentuk kepada kita develop ikut normal baru pasca PKP? Itulah soalan saya. Nanti saya pun respon. Semalam kita meeting dengan pihak jabatan. Perkara ini tak timbul, tak ditimbulkan. Tapi sebenarnya apabila surat arahan supaya modul 3 dilaksanakan e-pembelajaran itu sebenarnya contoh Cik Suami bagaimana normal baru telah dilaksanakan, iaitu tiada lagi sesi bersemuka antara FESI ataupun rakan elit dengan pengetua guru besar peserta lah. Jadi itu dah normal baru. Pertama, memang totally 100% sesi dijalankan secara e-pembelajaran. Kemudian sokongan daripada SIP, rakan elit, SIC semua pun sama juga, sokongan juga dijalankan secara maya. Nanti kalau tamat tempoh, dia katakan ada makluman barulah. Bila makluman baru tu nanti, semalam pun saya dah masuk pejabat, Cik Suami. Saya dah masuk pejabat, saya nampak pejabat pun dah disettingkan ikut norma baru. Bilik mesyuarat dulu ada 20 kerusi, tinggal 10. Itu juga bilik seminar, semua dijarakkan 1 meter, 1 meter, 1 meter. Nampaknya kita memang kena buat, Cik Suami. Dan saya yakinlah pihak kementerian dah pun buat perancangan yang rapi tentang perkara ini. Sebagai buktinya ialah inilah dia, psikologi ni sebagai satu cara bagaimana norma baru dilaksanakan. Itu yang betul, saya jawab. Betul. Maksud saya bukannya pelaksanaan latihan ni. Okey, baik. Lah. Maksud saya konten TS25 sendiri. Sebagai contoh. Sebagai contoh, standard 4 yang dulu dah tak boleh pakai dah sekarang. Elemen kooperatif dah tak boleh buat dalam kelas. Elemen kolaboratif tak boleh buat dalam kelas. Jadi standard 4 sendiri pun dah terganggu. Jadi kontennya bukannya kaedah pelaksanaan, memang kita dah buat online. Betul lah. Itu maksud saya, tuan. Okey, yang ini saya minta SIC yang ada kat sini boleh respon tak? Mungkin SIC dah ada input pendedahan. Yang ini sebenarnya di bawah skala kat PPD, di bawah sektor pembelajaran. Sektor pembelajaran. Encik, ada tak Saiful ataupun SIC boleh respon tak tentang perkara ini? Saya rasa kalau dari segi elemen kooperatif, kolaboratif tu tak semestinya perlu ada konteks. Kalau dia masih boleh dalam norma baru, dalam pembelajaran e-learning pun masih boleh lagi dijadikan satu proses kolaboratif, kooperatif dan kolaboratif. Itu kalau daripada respon saya lah, tapi minta SIC lah kalau boleh respon sekali. Okey, ada sini SIC, sila kalau ada. Berbalik tadi, saya pun contoh je yang extend 4 tu, saya maksud saya. Kita punya 4 KRA dalam ni pun dibina berdasarkan sebelum. Betul. Jadi maksud saya, ada tak review semula, penjajaran semula, konten TS25 pasca PKP? Itu dia. Setakat ni memang tak ada lagi, dan kita nampak dan kita berpendapat lah benda selain daripada konteks yang kita perlu kita buat ni, e-learning lah pembelajaran terbaik yang kita boleh laksanakan. Okey, dari segi konten dia tu, kalau ada perubahan pun bukan dalam masa yang terdekat lah. Saya rasa tu dia lah. Okey, masih. Saya rasa insyaAllah ada, Cik Suami, sebab apa sekarang ni memang dari segi pelaksanaan sekarang ni ialah fasa PKP. Nanti bila new sekolah dibuka lah. Kita buat new norm. Mungkin akan ada, tapi bukan dalam masa terdekat lah. Kita tunggulah. Dalam masa terdekat kita cuba apa orang kata laksanakan apa yang sedang ada dulu. Baik. Okey, tuan Okey, kalau ada pertanyaan boleh tanya tuan, sebab kita kalau tak ada maknanya kita dah selesai ni dan bahan-bahan ni nanti insyaAllah rakaman dan sebagainya saya akan kongsikan tuan-tuan untuk jadikan rujukan. Saya buka peluang kalau ada. Tuan nak tanya sikit. Siapa ni? Nak tanya sikit. Visa. Visa, ya.
Okay, ah, tuan tentang adakah saya kena tunggu sehingga kursus dijalankan ataupun terus dah boleh mula? Soalan kedua saya tentang perbelanjaan. Tadi bila Encik Saiful terangkan line saya dah jadi problem sikit. Jadi saya tak berapa pasti tentang perbelanjaan. Ini Saiful kena jawab. Okey, tak apa, saya terangkan balik semula. Okey, untuk perbelanjaan ni saya dah share semula dalam apa dalam Telegram TS25 garis panduan peruntukan bagi program transformasi sekolah TS25. Okey, selain daripada garis panduan tu, perlu saya suka saya ingatkan program yang dilaksanakan perlu selaras dengan program yang dirancang dalam pintas. Itu saja. Terima kasih. Dan untuk tempoh perbelanjaan ni mungkin akan dilanjutkan. Kan sebelum ni perbelanjaan perlu diselesaikan sebelum 31 Mei. Kalau arahan sebelum ni masa modul 2 kohort 5 saya ada bagi tahu perbelanjaan perlu dihabiskan sebelum 3 Jun lah maksudnya. Tapi mungkin dia akan akan dilewatkan, bukan mungkin lah, akan dilewatkan perbelanjaannya. Terima kasih Cik. Okay. Soalan satu Saiful, soalan satu dulu. Bila boleh mula? Soalan satu tadi, bila adakah saya terus baca modul dan terus boleh gerak ataupun kena tunggu kursus? Boleh terus, tetapi dalam masa sama tuan-tuan dan puan-puan PGB maklum tak dengan SIC pembimbing masing-masing? Belum. Tak tahu lagi ya. Tak tahu. Tak apa, nanti saya akan pembimbing share. Pembimbing SIC tu Encik Misri kan? Tak. SIP. Ya, I know. Tapi saya belum hubungi dia lagi. Okey. Masing-masing boleh hubungi SIC masing-masing untuk keterangan lanjut lah. Apa pelaksanaan. Okay. Nanti akan respon melalui SIC masing-masing. Okey. Terima kasih, Cik. Okey, tuan-tuan. Satu perkara yang saya tekankan balik, saya sebut awal tadi. Untuk modul 3 tuan-tuan, tuan-tuan kena pastikan selesaikan dulu hala 7, KRA dan pintas tuan-tuan. Yang ini tuan-tuan kena bincang dengan SIP, anda kata ada masalah dan sebagainya. Sebab nanti modul 3 ni SIC, dia akan laksanakan modul 3 dan 4, dia banyak berdasarkan kepada pintas. Okey, Cik Saiful. Okey, Assalamualaikum Cik Mam. Ya, Rosli. Okey, saya nak cuba jawab soalan Cik Suhaimi tadi. Okey. Hello. Teruskan. Okey, untuk soalan Cik Suhaimi tadi. Sebenarnya, walaupun kita murid tadi belajar secara maya kan, tapi wujud lagi elemen kolaboratif kat situ. Romzi. Dia bukan tanya tu. Dah settle. Dia tanya lepas fasa pasca, tapi bila kita contoh je. Okey. Tak salah. Terima kasih Roger Mesti, terima kasih. Okey tuan, kalau tiada apa-apa, saya serahkan kembali kepada Encik Saiful untuk beliau rumuskan. Cuma ingatan saya kepada tuan, selepas ini bila masa dalam seminit dua, saya akan berikan link kepada tuan-tuan puan. Dan ingat dia punya kod tadi apa, ingat tak tuan kodnya apa? Saya dah share dalam grup. Okey. Dah masuk dalam grup je sebut . Okey. Jadi itu kodnya, tuan-tuan nanti masukkan kod tersebut. Isi dalam masa sejam tuan-tuan daripada sesi sekarang katakanlah pukul 12. Pukul 1 saya akan tutup. Lepas tu saya akan jerit sejil lah . Baik, jadi saya serahkan kepada Encik Saiful. Silakan Encik Saiful. Okey. Terima kasih banyak-banyak ucapkan kepada Encik Azman atas perkongsian psikologi sebentar tadi. Jadi tuan-tuan puan-puan, kalau ada masalah boleh berkenaan dengan psikologi, boleh berhubung dengan Encik Azman lah. Tetapi kalau dari segi modul pembelajaran modul 3 ni, boleh rujuk pada SISC masing-masing. Okey, itu yang pertama. Dan pelaksanaannya perlu diselesaikan, kita setuju apa perlu diselesaikan sebelum cuti raya lah. Saya tak nak bagi tarikh, saya tak apa-apa tarikh. Saiful, kalau boleh putuskan pun senang. Supaya SIC boleh slot in lah tempoh-tempoh yang sesuai.
Okey. Okey, kita selesaikan sebelum 21 hari bulan lah. Sebelum 21 hari bulan ya. Okey, baik. Ya, kita putuskan pada 21 hari bulan mesti dah selesai pelaporan modul 3 telah diselesaikan oleh peserta kursus dan dihantar laporan kepada saya 21 hari bulan tu. Okey. Jadi perlu selesaikan modul 3 tu dan makluman tu perlu diberitahu kepada SIC masing-masing dan SIC akan maklum kepada saya atau Mr. Allen untuk dihantar kepada laporan kepada JPN. Okey. Pelaporan tu ada nanti akan dibagi link kepada SIC. Link pelaksanaan tu akan diberikan kepada SIC. Untuk apa memaklumkan peserta selesai ataupun belum. Okey. Cepol. Cik Saipol. Yeah. Soalan ni, saya tengok sentiasa semak kehadiran ni, tak semua PGB yang hadir untuk tes 5 ni, tes 5 tak semua yang hadir ni. Okey. Sebab so kita saya ingat saya untuk modul 3 ni yang hadir biasanya ialah PGB dan juga PK1. Kan? By right dua-dua orang tu kena habiskan semua modul-modul dalam psikologi ni. So apa action dia? Hello. Hello. Okey. Hello, chemistry. Okey. Yeah. Jelas. Okey. Okey, nanti saya akan apa buat arahan bertulis ke, di dalam grup. Okey, di dalam grup supaya pengetua gugusan serta GP salah satu GP untuk menyelesaikan modul 3 ini. Okey, terima kasih. Okey, untuk makluman Cik Misri ya, ada dalam kalangan PGB ni dia dah biasa dengan bukan biasalah pernah buat psikologi ya. Ada dan mereka mungkin itulah sebab dia tak sertai ya. Tapi dia maklum ya, dia maklum bahawa kena selesaikan dalam tempoh 31 bulan tapi dia tak tahu ya Cik Saiful yang kita dah tetapkan pada 21 hari bulan tu. Jadi Cik Saiful kena keluarkan suratlah. Okey. Okey, baik. Okey, apa lepas tu Cik Azman akan share balik kan video rakaman ni? Ya, video kita akan share. Okey, kita akan share balik supaya dapat jadi panduan lah semula kalau ada sebarang masalah. Ya, baik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jadi itu saja. Saya ucapkan terima kasih kepada semua peserta, semua yang hadir pada sesi pembelajaran e-learning kita pada hari ini. Jadi saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi pada Encik Azman kerana sudi berkongsi cara penggunaan psikologi dan saya harap kita dapat selesaikanlah selewat-lewatnya 21 hari bulan Mei. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itu saja kita tutuplah majlis kita pada hari ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, stop recording.